Salam sejahtera. Terima kasih kerana anda berminat untuk belajar macam mana nak buat video. Okay, saya bagi anda secara percuma ada 4 jenis template. First, template tajuk. Second, logo reveal. 3, video transition. 4, video finishing. Okay, first kali saya nak tunjuk macam mana nak edit Saya nak tukar text. Anda pergi dekat PowerPoint. Okay, pergi PowerPoint. Klik blank presentation. Okay, so anda nak buat video apa? Anda just copy je intro. Saya nak copy satu intro. Ctrl C. Okay, dan anda pergi ke PowerPoint anda yang baru. Ctrl V. Okay. Kenapa dia putih? Anda kena right click. Anda kena format background. Anda kena tukar warna kelabu gelap. Jangan tukar warna hitam. Hitam tu pekat sangat. Tapi terpulang kepada anda. Okay.